Hutan Norapin Forest ada dua pintu masuk. Yang pertama adalah Mersing di Peta dan kedua ialah Segamat Norapin Selai. Tetapi kita tutup di bahagian Norapin Selai atas sebab banjir yang lepas jalannya sangat teruk. Okey, dan banyak banyak yang perlu dibaik pulih. Okey. Alright. Tujuan Taman Negara ditubuhkan ada 5 hingga 4 asas saya. Yang pertama ialah konservasi. Minta maaf komen ya saya ni. Yang pertama ialah konservasi. Apa itu konservasi? Pemuliharaan dan pemuliharaan. Itu ialah kenapa adanya Taman Negara Johor di Johor. Pemeliharaan dan pemeliharaan hutan. Pemeliharaan hutan dan pemeliharaan hidupan liar juga di sini. Okey, yang kedua ialah untuk penyelidikan. Penyelidikan untuk universiti-universiti, sekolah-sekolah membuat kajian tentang hidupan liar, termasuk juga dengan tumbuh-tumbuhan. Yang ketiga ialah pendidikan. Kita juga memberi pendidikan kepada sekolah mengenai pentingnya alam sekitar. Pentingnya alam sekitar terhadap manusia, terhadap binatang. Dia saling berkait. Sebab itulah kita perlu jaganya hutan yang sedia ada sekarang ini. Dan jangan mustahkan kita. Okey. Alright. Yang ketiga tadi pendidikan. Yang keempat baru jatuh pelancongan. Kita juga utuhkan Taman Negara untuk menarik minat pelancong datang ke Taman Negara. Okey. Dan yang kelima ialah barulah pengurusan cemerlang. Pengurusan cemerlang ialah pengurusan yang kita yang menguruskan tempat ni dengan baik. Okey. Itu ialah misi kenapa tubuhnya Taman Negara. Sebenarnya kenapa Peta? Betul tak semua tertanya kenapa Endah Rompin Peta? Apa Peta itu sebenarnya? Mengikut sejarah, mengikut cerita-cerita orang lama rasa di sini. Dulu dekat sini didatangi oleh orang putih, Mak Saleh. Lepas tu dia bawa satu map. Dia bawa satu map besar. Dan map tu hilang. Map tu hilang. Dia tanya dengan orang kampung, ada jumpa tak saya punya map? Map apa? Ada translator cakap Peta. Peta, cari tak jumpa. Cari saya Peta tak jumpa. Tuk-tuk, ada dekat rumah, berakhiran dengan rumah dekat tu kata. So, dekat situ lah namanya, di mana tanya nama Endau Rompin Peta. Peta je lah kampung asli. Kampung orang asli Peta. Itu ya. Okay, Peta tu datang daripada kehilangan map tadi tu. Itu datangnya nama Peta. Okey. Untuk undang-undang Taman Negara Johor. Hai. Enactment bawah 1989. Di mana kita sesiapa saja yang masuk Taman Negara perlukan permit. Perlu mendapat permit. Yang permit di pejabat-pejabat Taman Negara. Yang kedua, kita pelawat tidak dibenarkan membunuh, mengambil, mengalihkan benda hidup mati semasa berada di Taman Negara. Pelawat juga tidak dibenarkan untuk mengacau hidupan dia yang ada di sini. Sebab apa? Semua di sini adalah hidup dia. Bukannya yang kita bela macam dekat zoo. So, keselamatan tuan-tuan perempuan semua amatlah penting untuk kita. Sebab tu tidak perlu, kalau nampak hidupan dia, cukup sekarang tengok, ambil gambar, okey. Jangan jerit-jerit bising supaya attract dia untuk datang ke kita, jangan. Okey, itu sangat berbahaya. Lagi-lagi gajah. Okey? Okey. Para-para lelaki, cik-cik, tuan-cik dan tuan-tuan, kat sini kawasan Taman Negara tidak dibenarkan merokok. Okey. Saya dah maklum daripada Encik Syata, kita tidak dibenarkan merokok sini. Kalau nak merokok boleh, tapi potong tu jangan buang sepa-sepa. Dan kalau sebaiknya janganlah, tapi kalau nak merokok boleh, tapi potong rokok tu jangan sepa-sepa. Sebab kita nak menjaga alam sekitar kat sini. Kita tak nak nanti burung makan potong rokok tu, binatang-binatang lain makan benda tu. So tak nak. Dan kita tak nak merosakkan, cakap kita tak nak merosakkan kitaran-kitaran makanan yang ada. Okey. Pilot.
last day dekat Taman Negara Endau Rompin. Kali ni kita dah set up everything. So kita akan balik.